Guna SD untuk pertahan mandat rakyat itu salah. Minggu ini khabar-khabar angin bertiup kencang mengatakan Pakatan Harapan memiliki sokongan majoriti ahli parlimen untuk mencabar kesahihan kerajaan Perikatan Nasional yang dinyatakan secara tersirat oleh pemimpin Pakatan Harapan termasuk Presiden Keadilan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Timbalan Presiden Amanah Datuk Seri Salahuddin Ayub. Lalu tular berita Pakatan Harapan dan Warisan mempunyai sokongan 120 anggota parlimen dan sedang bertambah. Cerita yang tidak dapat disahkan kesahihannya membuat hati perampas kuasa bergetar. Kita tidak patut diherik Kesatu lagi krisis politik dan dijadikan mangsa hanya kerana seorang yang gila kuasa dan mahu menjadi Perdana Menteri, kata penggerak kerajaan tebu atap di Hotel Sheraton, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali pada sidang media. Walaupun tidak menyebut sebarang nama siapa yang gila kuasa itu, kenyataan Azmin dipercayai ditujukan kepada bekas ketuanya Anwar Ibrahim. Namun tidak tergugat dengan gelaran itu, pimpinan utama Pakatan Harapan bertemu malam tadi dan mengulangi komitmen untuk bersama mengukuhkan pakatan itu dalam membuat setiap keputusan dan tindakan politik. Pakatan Harapan akan membuat semua keputusan berasaskan konsensus. InsyaAllah perubahan besar dalam masa terdekat, kata satu kenyataan yang dikeluarkan mereka. Turut menyertai pertemuan dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim itu adalah Presiden Amanah Muhammad Sabu, setiausaha agung DAP Lim Guan Eng dan setiausaha organisasi DAP dan Anthony Locke. Sebelum itu dilaporkan pemimpin amanah dan DAP mengadakan pertemuan dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad bersama pemimpin dari Sabah dan Sarawak. Lalu bertali arus kecaman daripada pihak yang merampas kuasa terhadap Pakatan Harapan kerana ingin mempertahankan mandat rakyat melalui akuan bersumpah atau SD sokongan Ahli Parlimen Selain gila kuasa, pemimpin Pakatan Harapan juga dituduh derhaka kepada Yang Dipertuan Agong Sultan Abdullah. Ini kerana pelantikan Tan Sri Muhyiddin Yassin telah disempurnakan oleh Baginda menerusi apa Perikatan Nasional Berkuasa menerusi persembahan SD bagi peneraju kerajaan tebu atap yang menggunakan SD untuk meyakinkan Sultan bahawa mereka memiliki sokongan majoriti itu dibolehkan. Tetapi apabila Pakatan Harapan menggunakan kaedah yang sama, mereka ditohmah dengan pelbagai gelaran. Sedangkan Pakatan Harapan hanya mahu mengembalikan hak rakyat yang dahulu memilih mereka sebagai wakil ke Dewan Rakyat. Terdapat juga para agamawan termasuk Mufti Perlis, Datuk Dr. Muhammad Asri Zaidul Abidin yang menyalahkan Pakatan Harapan dan Keadilan kerana kononnya membiarkan DAP menghina Islam. Tetapi beliau diam membisu apabila Presiden MCA, Datuk Seri Wika Siang berkata saya tidak mahu dengar orang kata Perikatan Nasional Kerajaan Melayu Islam. Mereka pekak dan bisu dengan adanya gerombolan anti-hudud dan pembenci tulisan jawi itu di rumah mereka walaupun hanya dua orang. Lalu pihak yang berjuang berlandaskan rahmatan lil alamin ditohmah dengan pelbagai gelaran. Mereka sanggup bersekongkol dengan para penyokong kleptokrasi. Siapakah yang bersalah? Yang bersekongkol dengan anti hudud dan kleptokrasi atau yang mempromosi negara rahmah? Berkata benarlah walaupun pahit. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.